Aduh, panasnya kepala mak ni. Nak masak tapi tak rarat. Tak apa mak, biar Reman tolong. Ha? Betul ke? Reman pandai masak? Mestilah mak. Tunggu kejap Jom kita masak. Setelah beberapa minit kemudian. Mak, makanan dah siap. Nak, muka kau comot tu. Tak apa mak, Reman masak ni untuk mak. Terima kasih nak. Sejuk hati mak. Kalau mak tengok kat dapur, mesti hati mak panas.